tolak dia kalau orang perempuan melawan pandangannya dengan cara yang kurang hikmah. Bukan tak boleh lawan, sebab laki-laki pun banyak buat silap. Laki-laki pun berkata Datuk Masyidah banyak kebodohannya. I agree, memang banyak kebodohannya. Tapi jangan tunjukkan kebodohan dengan cara yang tidak hikmah. Ya, itu sebabnya kalau nak komplain tentang lelaki, prinsip yang saya sebut selalunya ialah 7 kali belai, 1 kali komplain. 7 kali puji, 1 kali kutuk. Laki-laki boleh terima. You ni kan handsome, cakap pandai, ya, orang Langkawi, bukan Kedah, orang Langkawi. Memang bagus, ya, jerawat pun bagi jawab ada bagus, memang macho. Cuma satu lah je, satu aja, barulah komplain, ya. 7 kali puji, 1 kali belai. So that is very important, ya. Orang laki-laki juga cukup tertekan, fed up kalau perempuan tu terlampau canggih sangat, ya, pakai baju coklat-coklat, handbag coklat, kasut coklat, ya, dia punya gelang coklat, bankrupt lah dia kata aku macam ni, ya. Dan kita ambil contohnya yang saya nampak, contoh aja. Jadi jangan pula fikir yang bukan-bukan. Ini kalau hujan payung coklat, ada orang dah celok cakai, dah elok cantik dah, keluar, bang hujan bang, kena pakai, kena pula tukar pakaian, payung hijau. Ini payung salah kala dengan baju, tukar baju, tak pitam orang lelaki. Inilah kadang-kadang menyebabkan orang sempit, bukan sempit pula, sesak nafasnya. Okey, of course lah, ya. Orang lelaki cukup suka pada orang perempuan yang merangsang kehebatannya, bagi dia motivasi. That was good, bagus you buat tadi, bagus you main bola tadi, bagus you cakap tadi. So bila dia, orang lelaki terasa dia image-nya dirangsang, emosinya dirangsang, semangatnya dirangsang oleh wanita itulah akan jadi wanita pilihan hatinya. Sebabnya orang lelaki cukup, walaupun sayang pada wanita tertentu, tapi kalau dah dia tak dapat kata tu merangsang jiwanya, selalu kena kutuk, selalu kena marah, buat baik pun orang tak, bagi hadiah pun orang tak appreciate contohnya, maka dia akan terpadam kasihnya, sayangnya pada wanita itu. Of course orang lelaki suka pada orang perempuan yang taat perintah Allah, itu tak dapat tidak, ya? Sejuk mata memandang. Dan yang paling penting, Cik Aziz, ialah Ustazah, laki-laki suka seorang wanita yang balance lah, ya, seimbang. Itu persoalan yang sangat relatif, seimbang. Artinya, ya, agamanya ada, ya, bijaknya ada, rupanya ada, ya, rajinnya ada, tahu masak sikit-sikit, ya. Kalau tak ada rendang tok pun, ya, mi segera pun boleh lah, ya. Contohlah, contoh, ya. Jadi itulah antara perkara-perkara yang boleh menambat hati laki-laki yang patut ada pada wanita. Wallahualam. Terima kasih Datuk Fazillah Kamsah. Mungkin ada yang tak disetujui oleh Datuk Masyidah, tapi tak ngapa, biarkan Datuk Masyidah menjawabnya nanti. Datuk, boleh saya panggil Datuk Masyidah saja? Masyidah. Agaknya Datuk, ada tak dalam proses kita nak mencari pasangan ni wujud situasi yang dikatakan cinta pertama? Cinta pertama, ada tak? Wujud tak situasi cinta pertama? Love at first sight lah ni, ya. Saya melihat dia, Cik Aziz, cinta pandang pertama ni bagi saya kerap berlaku dalam filem-filem Hindustan. Tetapi apabila saya mengkaji hadis-hadis, di sana ada sebuah hadis di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-arwah junudun mujannadah. Fama ta'arafa i'talafa, wama tanakara ikhtalafa." Nabi SAW menceritakan bahawa jiwa manusia, al-arwah, jiwa manusia itu junudun mujannada, boleh merasa serasi dan berkumpul dengan seiras dan seimbang dengannya. Fama i'talafa, fama ta'arafa, apa yang dirasakan banyak kesesuaian. I'talafa, dia boleh bersatu. Wa ma tanakara ikhtalafa, dan kalau first time dia tengok, dia dah boleh rasa bahawa kesesuaian itu tidak ada. Jadi berdasarkan kepada hadis ini, kemungkinan cinta pandang pertama memang wujud. Berdasarkan apa yang Nabi cerita, kita tak tahu di mana, tapi kita rasa macam selesa bersamanya. Pertama kali tengok macam rasa ada satu daya tarikan magnet yang menarik kita, besoknya nak tengok lagi. Pertama kali tengok rasa rindu untuk berada sama, bahkan tengok macam bentuk bingkai spek mata pun jadilah.
lebih kurang gitu-gitulah. Jadi soal ini saya rasa mungkin ada ya, sebab ini pun dipaparkan kalau dalam film pun begitu juga kan. Kalau pertama kali aku melihat dia, jantung aku dup dup dup. Gitu. Agaknya pandang pertama lah. Ya. Cuma merujuk kepada tadi, biasanya kalau cinta pandang pertama, bagi saya lebih kepada cinta yang melihat kepada rupa. Rupa. Ya. Walaupun hadis tadi menyatakan kemungkinan juga perasaan, bukan soal rupa, tapi kita dapat merasakan insting dalaman, seolah keserasian di situ memang wujud. Tapi rata-ratanya kalau kita lihat sekarang, itu bagi orang yang bersih hatinya. Ya, karena dinyatakan dalam hadis yang lain bahwa apabila aku wafat, kata Nabi, terputuslah wahyu kecuali mubasyirat. Sahabat bertanya, apa itu mubasyirat? Mubasyirat, kata Nabi, adalah firasat orang beriman apabila hatinya bersih. Maka macam tu juga kalau kita bersihkan hati kita, ya, balik-balik lagi soal apa yang telah dinyatakan oleh Bahagia Datuk pada peringkat awal, soal hati. Soal hati. Sebab tu nak kena jaga hati selalu. Kita dengan pasangan kita pun tak boleh sikit-sikit jauh hati, tak kena sikit sakit hati, tak betul sikit kecil hati, dia datang lambat sikit kecil hati, tak kena macam mana sikit kecil hati, lupa hari jadi kecil hati, asyik kecil hati je kita ni. Dah lah hati tu dah kecil, kan lama-lama kecil sampai dah hati dah rasanya. Dah terlampau kecil dia kan. Jadi nak kena jaga hati. Cuma saya katakan tadi soal cinta pandang pertama bagi orang yang hatinya tidak bersih, lebih kepada soal rupa. Sebab itu kita tengok apa yang dipaparkan dalam masyarakat ialah bila muka Dija Aziz tak berapa putih sangat, tak nampak pula jejaka tu. Tetapi bila setelah memakai krim pemutih selama 6 minggu, tiba-tiba sampai tertinggal handphone, barulah nak start, I'll call you. Tadi mentang-mentang muka kita hitam, langsung tak nampak. Bila dah putih baru nampak. Itu yang sekarang trend, krim pencerah wajah. Jadi saya rasa kalau cinta pandang pertama itu berakhir daripada rasa insting dalaman, maka kemungkinan wujud itu memang ada di sana. Tetapi kalau setakat pandang dalam, orang kata nampak luaran gitu je, nampak cantik, maka dia pergi nak berkawan kerana nampak luaran, mungkin tak dapat bertahan. Orang lelaki saya tengoklah, daripada banyak-banyak saya bertanya pada mereka, mungkin first time dia tengok cantik, tetapi kalau dah lama-lama dia berkawan, dia tengok perangai tak elok, dia tak peduli dah soal cantik itu, dah jatuh nombor 2. Cantik pun dia tolak ke tepi. Sebab itu orang lelaki memang suka berkawan dengan orang perempuan, tetapi bila nak berkahwin, itu yang banyak. Bila semalam dalam forum kami bertanya, kenapa dia kata, kenapa tak kahwin, kenapa lambat jodoh? Macam mana doktor, 7 tahun kahwin, kawan, 7 tahun kawan, tiba-tiba last kali dia cakap apa? Tak ada jodoh antara kita. Senang tinggal I macam gitu. Dah 7 tahun I tunggu dia, I kawan dengan dia, last dia kata tak ada jodoh. Simple aja macam gitu. Maka terus ditinggalkan. 5 tahun I menghabiskan I punya masa menunggu dia. Alih-alih dia cakap tak jadi, alih-alih dengar kahwin dengan orang lain. Dan jadi saya merasakan di sini bahawa cinta pandang pertama itu kalau berdasarkan kepada rupa dan lahir semata-mata memang tidak bertahan. Walaupun Nabi SAW menyatakan kalau orang lelaki memang dia pandang rupa. Sebab tu Nabi sebut tunkahul mar'ah li arba'. Lelaki dia cari perempuan untuk 4 benda. Ya. Pertamanya 5 liha, dia akan cari wanita yang ada harta juga, yang bekerja. Hasabiha, yang ada kedudukan. Jamaliha, dia nak cari juga yang cantik. Mana ada lelaki tak suka tengok perempuan cantik? Kalau tidak dia takkan perasan beg kita kalau koko ke, kasut kita kalau koko ke. Gitu kan. Mesti nak tengok juga. Kereling-kereling pun jeling-jeling ke. Last kali Nabi kata baru lidi niha. Carilah yang ada agama dari paciran. Jadi kemungkinan cinta pandang pertama tu memang ada, cuma kita tak mahu dia lahir kerana dasar pandang kepada yang rupanya cantik saja. Wallahualam. Baik Datuk, agaknya mungkin sikit pasal cinta pertama ni. Berapa puluh kali Datuk cinta pertama? Tengah saya banyak puluh kali.